Seorang lelaki berhadapan detik cemas, hingga memaksanya memanjat sebatang pokok sawit semata-mata untuk menyelamatkan nyawa. Kejadian berlaku apabila sekumpulan lelaki yang sedang leka menjalankan kerja di dalam kebun sawit telah dihampiri oleh seekor lembu yang kelihatan seolah-olah sedang marah dan secara tiba-tiba mengejar salah seorang pekerja hingga menyebabkan pekerja tersebut bertindak memanjat pokok sawit.